Terima kasih Suhaimi. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pasukan petugas khas menangani penduduk negeri Sarawak yang tidak memiliki dokumen diri yang ditubuhkan sejak Ogos 2015 telah menerima sebanyak 4,098 permohonan setakat 31 Disember lepas. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah berkata, daripada jumlah itu sebanyak 2,884 permohonan telah diluluskan untuk diberikan kad pengenalan atau sijil kelahiran. Beliau berkata ini hasil daripada 63 operasi yang dikendalikan oleh pasukan unit khas bergerak Jabatan Pendaftaran Negeri di pelbagai lokasi, khususnya di kawasan pedalaman negeri ini. Manakala bagi 1,214 permohonan yang tidak diluluskan, Datuk Fatimah berkata terdapat pelbagai faktor yang menyumbang kepada kegagalan mereka dalam mendapatkan dokumen pengenalan diri. Antaranya individu atau kanak-kanak tersebut dilahirkan di luar Sarawak atau kelahiran mereka yang tidak mendapat pengesahan oleh tuai rumah atau ketua kaum. Pasukan tersebut yang di bawah pemantauan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Joseph Entulu Belaun akan sah berkuat kuasa sehingga Disember tahun ini. Datuk Fatimah memberitahu sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat bulanan jawatan kuasa khas status kewarganegaraan di Kuching. Menyentuh mengenai jawatan kuasa khas tersebut, beliau berkata sebanyak 97 permohonan untuk mendapatkan status kewarganegaraan telah diterima sejak ditubuhkan pada November lepas. Jawatan kuasa itu akan sah sehingga September tahun depan. Dalam pada itu, Datuk Fatimah berharap ibu bapa dan masyarakat secara amnya peka dengan masalah status kewarganegaraan. Katanya banyak implikasi yang akan timbul terutama ketika mendaftarkan anak-anak ke sekolah. What we are concerned is the children's dari segi pendidikan anak-anak. Sebab untuk pendidikan, mereka memerlukan iaitu status kewarganegaraan mereka. Beliau memberitahu ketika ini sejumlah 1,297 kes dilaporkan melibatkan masalah status kewarganegaraan bagi kanak-kanak yang tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Katanya antara faktor penyebab masalah ini ialah pengambilan anak angkat, perkahwinan tidak teratur dan anak tidak sah taraf. 13 sekeluarga tinggal sehelai sepinggang apabila rumah separa kayu dua tingkat milik keluarga berkenaan musnah dalam satu kebakaran petang tadi di Kampung Kitab Kuching. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Petrajaya, Muhammad Mirza Zalmira Miraj, tiga buah jentera bersama 20 anggota digerakkan di tempat kejadian. Kebakaran kemudiannya dapat dikawal setengah jam kemudian. Bantu dari segi memberi laluan dan juga memberikan maklumat mengenai mangsa-mangsa kebakaran. Dan pada petang ini mangsa pun tiada dalam dalam rumah dan alhamdulillah mangsa semua telah berjaya selamat keluar dengan sendirilah. Bercakap kepada pemberita di lokasi kejadian, Mirza memberitahu turut musnah ialah tiga buah kenderaan yang diletakkan di hadapan rumah berkenaan. Saksi yang melihat kejadian turut menceritakan detik cemas itu. Kadang api dari di bawah ya datang api ya tadi. Lalu mukut ke atas ke sekali. Kayak dia api ke dia. Siapa berikut madah dah rumah ya? Api berumah tak ke madahnya. Siapa ambil air keberdi? Ni apa simbah keberdi pasang kuah pendek? Hose. Adik saya dapatlah. Saya ledah dekat api dah puang rumah. Siapa asal nyungguh dah rumah keluar dah jatuh lah. Punca kebakaran dan kedugian masih dalam siasatan. Biarpun saingan daripada stesen lain dan kemunculan media sosial, namun RTM tetap kekal mendapat perhatian dan mempunyai peminatnya tersendiri sebagai wadah untuk mendapat maklumat tepat dan terkini. Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Danau Palus Palu Gumbang berkata RTM yang kini menjangkau usia 71 tahun masih relevan sebagai saluran untuk menyampaikan dasar-dasar kerajaan. Selain itu, ia juga berperanan memupuk bakat sehingga berjaya melahirkan ramai artis dan karyawan muzik serta membangunkan masyarakat dalam pelbagai bidang seperti pertanian, perindustrian dan perniagaan melalui pelbagai program yang dijalankan. Justeru, beliau mahu RTM terus ke hadapan untuk memastikan penghasilan yang terbaik dan berterusan agar tidak ketinggalan dan terbaik sepanjang masa. Paulus memberitahu demikian pada Majlis Penangguhan Program Sehati at RTM mewakili Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Dr. Abdul Rahman Ismail di Dataran Jubli Emas, Limbang.
turut diadakan ialah pertandingan akhir juara kugiran Limbang FM dengan menyaksikan tiga kumpulan merebut gelaran juara. Kumpulan Survive dari Limbang dinobatkan juara, manakala kumpulan Diboket tempat kedua dan kumpulan Frosted tempat ketiga masing-masing membawa pulang wang tunai bernilai antara RM1,200 serta RM800 serta piala. Sementara itu, Nur Suhwandi Suhaili dari kumpulan Survive dinobatkan sebagai vokalis terbaik. Program tahunan Sehati NRTM edisi Limbang yang bermula Sabtu lepas dilihat mencapai sasaran dalam mendekati masyarakat melalui pelbagai program selain mengukuhkan kerjasama antara pelbagai agensi dan jabatan. Miri Country Music Fest MCMF yang dianjurkan di Miri mampu menjadi platform baru untuk mempromosikan bandar itu sebagai destinasi pilihan pelancong. Penasihat dan pengasas MCMF Gracie Geki berkata, festival kali keempat itu bukan sahaja mendapat respon yang baik daripada peminatnya tetapi akan ditambah baik dengan pelbagai pengisian bagi menarik lebih ramai pengunjung. Response has been good. And this is the first time that we've done this outdoors. Very good, as you can see. But we only have one factor, and that's the weather. So I will have to tackle that next year. Bercakap kepada pemberita di Miri, beliau berkata selain berhibur, program itu pastinya dapat memperbagaikan acara dalam kalender pelancongan negeri. Pentas MCMF yang berakhir semalam digegarkan dengan persembahan 8 kumpulan muzik dari Amerika Syarikat, Australia, Brunei dan tuan rumah Malaysia. Larian Pentagon Semarahan akan diadakan pada 23 April ini bagi mempromosikan aktiviti sihat dalam kalangan penduduk setempat. Menurut pengerusi kumpulan syarikat Aiman Mancheng, Samad Othman, program anjuran bersama Kelab Kecergasan Muara Tuang dan Kelab Sukan dan Komuniti Asajaya dengan kerjasama kumpulan syarikat Aiman Mancheng itu juga sebagai sebahagian daripada aktiviti perasmian sebuah pusat membeli belah baharu pada 22 April tahun ini. Larian sejauh 21 km, 10 km dan 5 km itu melibatkan beberapa kategori iaitu lelaki terbuka, wanita terbuka, lelaki veteran 45 tahun ke atas dan wanita veteran 45 tahun ke atas. Hadiah menarik menanti peserta termasuk wang tunai. Pada sidang medianya di Semarahan, beliau memberitahu pihaknya menyasarkan seramai 1,500 peserta akan menyertai pertandingan itu. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung M5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri.